Ke sini ya bos. Sup guys. Come on lah bro, why so noob bro? I win. Sam, sini Sam. Ay, Sam del Sko. Pino, panggilan. Tuh, nah, kesepet lo. Nani? Ush. Siut, Sam. Gak pada sini. Angin buat ya. Iya. Ambil lima. Training pas awal. Hai. Bukan Shibuya, boleh? Ya, Shibuya. Man, kau beli apa teh man? Kau beli tiang. Kayu belian nak? Oh, kayu belian. Cat merah kaca. Murah. Ni pon pen nak? Kau pergi kita. Kirim lagi. Tiga puluh ringgit. Sedah. Tiga. Pukul yang mana? Meow. Meow. Tikam. Olah konten Captain. Ayo kakak lah. Si bagi kata-kata semangat pada pagi buta tu.
Sam. Kata-kata semangat. Kata-kata semangat. Hai Sam. Kaulah. Apa macam mana nak berjaya Sam? Sam, macam mana nak berjaya? Flip tanah sidak oh. Au. Apa yang tak asyik flip tak tu? Ada juga orang cucuk-cucuk macam kita. Sudah. Ni kek ni? Oh, rasa apa? Kan banyak lagi, banyak sikit. Kita tengah tu. Asam gig asam. Review. Kan ni? Pagi makan mie sejuk ni, makan mie panas. Belum masak gitu tu. Dah ya bodoh. Cik lah yang masak benda-benda ni lah. Try lah. Tendo pun bangunan. Nek. Tendo. Bukuasan. Mozzarella cheese. Sial. Dah. Oh. Hai. Kau ada cerita nanti. Nice offer. No, I don't mean-